Nama saya Usna Ishira binti Mafidaus. Saya mewakili kumpulan saya untuk memetakan hasil tugasan Get to Know Me. Ini merupakan hasil kerja yang berjaya disiapkan dalam bentuk diorama. Jom kita lihat diorama ini. Di sini ada kitaran hidup kata. Di sini adanya telur kata, berudu, anak kata dan juga kata dewasa. Kata tidak menjaga telurnya, tetapi kata bertelur dengan banyak dan berlendir untuk memastikan kemandirian spesies-spesiesnya. Ha, kawan-kawan, nak dengar tak satu cerita? Best tau. Ceritanya bertajuk Riwayat Hidup Kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Usna Ishira binti Kemal Firdaus. Saya akan menyampaikan sebuah cerita bertajuk Riwayat Hidup Kata. Katak dewasa akan bertelur. Telurnya berlendir. Katak bertelur di dalam air atau kawasan berair. Telur-telur itu akan berkembang. Selepas 21 hari, telur-telur itu berkembang menjadi berudu. Berudu akan membesar dan berenang di dalam air. Berudu tidak boleh hidup di darat kerana ia bernafas menggunakan insang. Berudu mempunyai ekor yang sangat panjang. Apabila berudu tumbuh kaki di belakang dan di depan, ia dikenali sebagai anak katak. Selepas 11 minggu, anak katak menjadi katak dewasa. Begitulah kitaran hidup katak. Sekian, terima kasih. Baiklah kawan-kawan, mesti tahu kan katak tinggal dalam kolam kan? Cuba kawan-kawan bayangkan ada 3 buah kolam. 1, 2, 3. Dan di dalam kolam tersebut ada 4 ekor katak. 1, 2, 3, 4. Berapa jumlah semua katak ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jawab 3 darab 4 sama dengan 12. Di dalam sebuah kolam terdapat 8 ekor katak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Selepas seminggu, 3 ekor katak telah mati. 1, 2, 3. Berapa yang tinggal? Jawapan ialah 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okey. Before I say goodbye, I want to sing a song about frog. The title is The Life Cycle of a Frog. So listen and enjoy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Husna Ishira binti Kumar Firdaus. I would like to sing a song